Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Baik penonton, dalam kehidupan ini, tiada perkara yang mudah atau jalan pintas untuk menjadi jutawan dalam sekelip mata. Jadi perlu sentiasa berhati-hati apabila berwujud pelbagai tawaran skim pelaburan di media sosial. Pastikan anda membuat semakan terlebih dahulu dan hubungi talian 997 untuk mendapatkan pencerahan dan nasihat. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Bertemu lagi kita dalam Pastikan Sahih edisi Rabu 11 Oktober 2023 bersama saya Nadine Nordin. Kita mulakan dengan segmen Sahih. Dalam kita menulis komen di media sosial, kita perlulah menjaga tutur kata supaya tidak sampai membuli dan menyebabkan seseorang tertekan. Itu antara kata-kata yang dikongsikan oleh Yang Berhormat Fahmi Fazil di akaun TikTok ketika memberi ucapan aluan dalam program Care For You di RTM. Saya amat prihatin tentang perkara. Kadang-kadang hanya kerana menyatakan pandangan, tumahan, fitnah, caci maki, semua ditabur dalam comment section dalam posting kita. Jadi saya bagi peringatan kepada semua, termasuk diri saya sendiri. Bila kita sebut sesuatu, yang kita ungkapkan itu juga adalah satu bentuk doa. Kalau kita type sesuatu di Facebook orang, di komen TikTok orang, itu juga satu bentuk doa. Jadi janganlah doa yang bukan-bukan, yang cakap yang tak baik-baik. Kita sama-sama berusaha, sekiranya orang post sesuatu itu tidak berapa baik, maka kita nasihatkan mereka dengan cara yang baik mengikut adab ketimuran. Kini tular kenyataan palsu kononnya adalah kenyataan yang dibuat oleh Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan berkenaan isu kenaikan harga beras yang dikatakan perlu mencontohi Amerika Syarikat. Menurut Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, ingin menarik perhatian semua bahawa poster yang sedang diviralkan ketika ini adalah fitnah dan tidak betul. Pihak pejabat menteri telah melaporkan perkara ini kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM untuk tindakan selanjutnya. Orang ramai dinasihatkan supaya menyemak dahulu kesahihan semua kandungan yang diviralkan supaya tidak mudah terpedaya dengan fitnah yang sengaja direka oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Tawaran untuk menyewa akaun bank. Awas, jangan terpedaya. Waspada terhadap sindiket penipuan yang muat naik iklan untuk sewa akaun bank. Orang ramai dinasihatkan lebih berwaspada terhadap TikTok licik ataupun taktik sindiket penipuan yang secara terbuka memuat naik iklan menyewa akaun bank untuk kegiatan jenayah mereka. Ini kerana golongan muda atau individu terdesak dikatakan sering terjerat dengan cara mudah mendapatkan wang tanpa menyedari mereka menjadi keldai akaun dan terbabit secara tidak langsung dengan aktiviti penipuan kewangan. Ini merupakan kesalahan jenayah. Pastikan anda tidak terlibat dengan aktiviti keldai akaun. Benarkah maklumat ini? Bajet 2024 menjadikan harta pusaka sebagai sumber ekonomi negara. Biar betul. Kementerian Kewangan menegaskan bahawa tajuk video ini sama sekali bertentangan dengan kandungan video tersebut. Malah membuat fitnah yang tidak berasas kepada kerajaan. Perlu difahami bahawa kerajaan tidak mempunyai niat untuk mengambil harta pusaka beku untuk menjadi hak kerajaan. Kandungan video tersebut datang daripada pengasas sebuah syarikat amanah swasta yang tidak dimiliki oleh kerajaan. Syarikat tersebut memberi cadangan kepada kerajaan untuk memperkenalkan insentif-insentif kepada waris-waris menuntut harta pusaka terbeku yang kini telah mencecah RM70 bilion. Cadangan-cadangan yang diketengahkan adalah supaya harta pusaka ini boleh dipulang semula kepada rakyat dan harta pusaka ini sekaligus pulang ke dalam kitaran ekonomi dan menyumbang kepada hasil negara. Untuk makluman semua, kandungan video tersebut datangnya daripada pengasas sebuah syarikat amanah swasta yang tidak dimiliki oleh pihak kerajaan. Kementerian Kewangan menegaskan bahawa maklumat mengenai bantuan tambahan SDR 2023 sebanyak RM600 adalah palsu. Jika anda lihat pada mesej palsu ini,
turut menyediakan pautan link untuk anda membuat semakan. Awas, jangan sesekali klik pada pautan link yang diberikan kerana itu adalah taktik scammer memancing anda untuk mendapatkan maklumat peribadi dan akaun bank anda. Berhati-hati dan jangan mudah terpedaya dengan berita-berita sebegini. Anda disarankan untuk merujuk siaran media berkenaan sumbangan asas rahmah iaitu SARA di pautan www.mof.gov.my. Ayuh penonton, sama-sama kita lindungi maklumat perbankan dan selidik terlebih dahulu sebelum bertindak. Antara langkah bijak yang boleh dilakukan adalah jangan berkongsi maklumat perbankan kepada mana-mana pihak. Perlu lakukan semakan terhadap pautan atau link alamat bank sebelum meneruskan transaksi. Pastikan frasa atau gambar keselamatan adalah betul sebelum memasukkan kata laluan perbankan internet anda. Ini bagi anda yang suka membuat transaksi bayaran secara dalam talian iaitu melalui telefon pintar anda atau online banking. Serta membuat semakan alamat email yang diterima sebelum meneruskan urusan. Kita perlu lebih bijak daripada skamer. Awas, jangan sesekali seleweng barang kawalan dan bersubsidi. Perundangan ini dikuatkuasakan KPDN bagi memastikan bekalan barang-barang kawalan dan bersubsidi termasuk minyak diesel dan petrol hanya dinikmati oleh rakyat dalam negara. Penguatkuasaan undang-undang ini juga bertujuan bagi memastikan aktiviti penyelewengan barang-barang kawalan dan bersubsidi yang berlaku dapat diatasi dengan lebih berkesan dan holistik demi kesejahteraan pengguna dalam negara. Selain memastikan subsidi yang diberikan kerajaan hanya dinikmati oleh rakyat Malaysia, jadilah hero pengguna dengan mendaftarkan diri anda melalui laman sesawang pengguna.my. Polis sedang menyiasat satu video tular di media sosial yang memaparkan pergaduhan sekumpulan lelaki di hadapan sebuah kedai di Taman Matahari Heights, Senawang. Ketua Polis Daerah Seremban, Assistant Commissioner Arifai Tarawi berkata, kejadian dipercayai berlaku pada Ahad lalu, kira-kira pukul 2.30 minit pagi. Bagaimanapun sehingga kini, tiada mana-mana pihak tampil membuat laporan polis. Sehubungan itu, sesiapa yang mempunyai sebarang maklumat atau melihat kejadian tersebut boleh menghubungi Ketua Balai Polis Senawang di talian 06-679-2222 atau 013-511-2168 bagi membantu siasatan. Kes berkenaan disiasat di bawah Seksyen 147 Kanun Keseksaan. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Pastikan sahih berat seketika. Kembali selepas ini dalam segmen semasa. We are appalled by the legitimization of these acts under the feeble defense of human rights. Quran burnings are nothing but a clear Islamophobic act intended to incite hatred. Inaction in the face of such blatant provocation to a religion is simply irresponsible and sends a dangerous message to humanity. Mr. President, these are indeed tall orders, but that is the very reason we are here. I truly believe that no challenge, however formidable, is insurmountable if we secure the collective commitment of this global community, the member states of this august institution. What we need is trust and the conviction to make the world a better place, the will to work together on a platform of consensus and solidarity. Saksikan siaran langsung perasmian Hari Sukan Negara 2023 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim pada 14 Oktober Sabtu 7.10 minit pagi hanya di TV1 dan rtmclick.rtm.gov.my. Ayuh bersama kita meriahkan Hari Sukan Negara 2023. Ish, betul.
ke ni? Awak yakin ke? Kenapa awak dengar semua ni? RTM menerbitkan satu segmen khas tajuk Biar Betul. Ini baru betul. Tantis Fina, semak kesahihan. Saksikan segmen Biar Betul dalam Kanta 744 setiap hari. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Ini adalah segmen semasa. Lawatan Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim ke Abu Dhabi, Emiriah Arab Bersatu UAE pada Khamis dan Jumaat lepas percaya meraih manfaat besar. Ia terutama dalam aspek pelaburan dari negara teluk itu dengan menjana pelaburan komited berjumlah RM40.6 bilion dalam sektor seperti tenaga boleh diperbaharui, aero angkasa dan logistik. Perkara itu dimaklumkan Dato' Seri Anwar menerusi hantaran di laman Facebooknya. Jelasnya, selaku Perdana Menteri, beliau sentiasa konsisten memberi jaminan bahawa Malaysia komited memajukan tenaga boleh diperbaharui selain mahu memudahkan urusan perniagaan dengan negara teluk berkenaan. Tambah beliau, yakin perancangan yang telah disusun serta dirangka itu mampu menjadikan Malaysia sebagai antara hub terpenting bagi sektor tenaga boleh diperbaharui. Kerajaan akan memperkenalkan sistem subsidi bersasar pada 2024 bagi membantu meringankan beban fiskal kerajaan dan mengurangkan kemiskinan serta ketidakseimbangan, turut melakukan kajian dalam menyediakan model dan pilihan yang boleh dilaksana. Iaitu mengimbangi dari segi matlamat untuk mengukuhkan kedudukan fiskal, berapa banyak yang kita boleh kuatkan kewangan negara, tetapi pada masa sama bentuk dan banyak mana yang perlu diberikan kepada kumpulan yang mana yang akan ada kesan yang paling besar dari segi mengurangkan kemiskinan, mengurangkan beban, memastikan seberapa banyak kumpulan yang layak itu dapat. Jadi memang ada model-model dia. Sebanyak 5,695 kes bankrupt direkodkan oleh Jabatan Insolvensi pada tahun lalu. Menteri Belia dan Sukan Hana Yoh berkata, daripada jumlah itu, didapati seramai 419 individu terdiri dalam kalangan golongan belia berusia 25 hingga 34 tahun. Jelas Hana, pinjaman peribadi merupakan punca utama masalah kebankrupan dalam kalangan belia. Punca terbesar menyumbang kepada kes kebankrupan adalah pinjaman peribadi yang menyumbang 46.8% daripada kebankrupan. Konvensyen Literasi Kewangan Belia tahun 2023 bertujuan memberi fokus kepada pendidikan literasi kewangan selaras dengan rangka rancangan Malaysia ke-12 iaitu RMK12 dan model pembangunan belia madani 2030 iaitu MPBM 2030. Polis memohon dan meminta bantuan orang ramai bagi menyalurkan maklumat berkenaan satu kejadian memandu melawan arus melibatkan sebuah kenderaan pacuan empat roda di Dungun, Terengganu. Ketua Polis Daerah Superintendent Maizura Abdul Kadir berkata, kejadian dipercayai berlaku di persimpangan kawasan perindustrian Batu Tujuh berhampiran tapak projek laluan rel Pantai Timur ECRL. Dalam rakaman itu, sebuah kenderaan jenis Toyota Hilux telah keluar dari satu persimpangan menuju ke arah Bandar Pakar. Kenderaan terbabit dilihat tidak menggunakan laluan yang betul. Sebaliknya memandu secara melawan arus dengan sebuah lagi kenderaan yang datang dari arah bertentangan cuba mengelak kenderaan itu. Tegas Maizuram, tindakan pemandu itu adalah berbahaya kerana laluan berkenaan merupakan laluan sibuk terutama pada waktu puncak dan boleh menyebabkan kemalangan. Pada masa sama, beliau turut meminta pemilik rakaman video terbabit tampil ke ibu pejabat polis daerah IPD Dungun untuk menyalurkan maklumat. Orang ramai yang mempunyai maklumat boleh menghubungi bilik gerakan IPD Dungun di talian 09-848-2222.
19 penduduk terjejas susulan banjir kilat di Kampung Periuk Kampung Baru dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Puteri Wilayah. Komandor Operasi Kanan Balai Bomber dan Penyelamat Titiwangsa, Muhammad Ridwan Ahyar berkata, kira-kira 2 jam masa yang diambil bagi menyelamatkan penduduk di kawasan itu. Bagaimanapun, tiada kecederaan dan kemalangan jiwa dilaporkan. Muhammad Ridwan berkata, kerja-kerja pemindahan penduduk segera dilakukan berikutan hujan lebat dijangka akan turun lewat malam dan ia akan menyukarkan kerja-kerja menyelamat. Penduduk terjejas terdiri daripada 8 lelaki dan 11 wanita termasuk 4 warga emas. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM, bercadang untuk meletakkan aset di kawasan banjir bagi memudahkan pergerakan pasukan itu menghadapi bencana berkenaan. Timbalan Ketua Pengarah Bomba iaitu Operasi, Datuk Nur Hisham Muhammad berkata, perkara itu disebabkan keadaan cuaca tidak menentu selain membantu penduduk terjejas banjir. Nur Hisham berkata pihaknya kini di peringkat akhir dalam memohon bantuan daripada kerajaan untuk memberi kelonggaran melantik pasukan bomba sukarela. Proses pelantikan bomba sukarela adalah menerusi Jabatan Pertubuhan Pendaftar dan pihak bomba dan penyelamat bakal menjadi pasukan utama dalam proses pendaftaran bomba sukarela dengan pindaan pada Akta Perkhidmatan Bomba 1988. Sisa buangan daripada sebuah kilang telah mengakibatkan bau busuk dan ribuan ikan mati di sebuah kolam tadahan di Kuala Selangor Kelang tersebut terletak kira-kira 1 km iaitu dari kawasan kolam tadahan di Taman Industri Alam Jaya Puncak Alam. Pengarah Jabatan Kesihatan dan Persekitaran Majlis Perbandaran Kuala Selangor MPKS Jeffrey Abdul Manaf berkata, hasil pemeriksaan pihaknya bersama Lembaga Urus Air Selangor Luas dan Jabatan Alam Sekitar JAS telah menjalankan tindakan penguatkuasaan terhadap sebuah kilang memproses dan melupuskan hasil laut sejuk beku yang telah tamat tempoh. Sehubungan itu, pihaknya telah mengarahkan kilang tersebut membuat pelupusan segera melalui KDEP West Management iaitu KDEP WM selewat-lewatnya hari ini. Pihak MPKS telah mengeluarkan kompaun dan 2 notis iaitu notis penutupan dan larangan pengeluaran efluen selepas membuat tinjauan di kolam tadahan dan pemeriksaan kilang berkenaan. Seramai 1,912 calon simpanan pegawai perubatan, pegawai pergigian dan pegawai farmasi diluluskan pelantikan tetap untuk mengisi baki kekosongan jawatan tetap. Kementerian Kesihatan dalam satu kenyataan berkata, kelulusan itu melibatkan 1,226 calon simpanan pegawai perubatan, 216 calon simpanan pegawai pergigian dan 470 calon simpanan pegawai farmasi. Pelantikan adalah selaras dengan baki kekosongan sedia ada dan kelulusan penjawat tetap agensi pusat pada tahun 2023. Bagi memastikan ketelusan dalam pelaksanaan, semua calon diberi ruang untuk memilih sendiri penempatan secara dalam talian menerusi sistem e-placement iaitu sistem e-houseman untuk pegawai perubatan, sistem e-dentist untuk pegawai pergigian dan sistem e-farmasi untuk pegawai farmasi. Kepada calon simpanan yang sedang mengikuti pengajian kepakaran, berjauhan dengan pasangan atau mengalami masalah kesihatan yang serius, pihak KKM turut menyediakan saluran untuk rayuan menerusi Google Form. Calon akan menerima pemakluman penetapan di peringkat fasiliti daripada JKN mulai 14 November 2023. Tiada rakyat Malaysia yang dilaporkan mengalami kecederaan atau menerima kesan secara langsung setakat ini susulan kejadian gempa bumi yang melanda wilayah Herat, Afghanistan pada 7 Oktober 2023. Perkara itu disahkan oleh Kementerian Luar Negeri melalui Suruhanjaya Tinggi Malaysia di New Delhi menerusi satu kenyataan. Kerajaan Malaysia menzahirkan ucapan takziah dan rasa simpati yang mendalam kepada kerajaan serta rakyat Afghanistan yang terjejas akibat bencana itu. Gempa bumi itu telah mengakibatkan kehilangan banyak nyawa dan ribuan orang lagi cedera serta kemusnahan harta benda dan infrastruktur awam.
rakyat Malaysia yang memerlukan sebarang bantuan atau urusan konsular boleh mendapatkan perkhidmatan itu melalui Suruhanjaya Tinggi Malaysia di New Delhi. Baik penonton, pastikan saya berehat sekali lagi kembali selepas ini dalam segmen notifikasi dan seperti yang kami war-warkan kepada anda untuk mendapatkan sumber berita yang benar, tepat dan sahih, anda boleh ikuti media sosial rasmi kami seperti di Facebook, TikTok, YouTube dan juga saluran saluran YouTube yang lain juga saluran media sosial yang lain dengan carian Berita RTM. Berehat seketika kembali selepas ini. Saksikan siaran langsung perasmian Hari Sukan Negara 2023 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim pada 14 Oktober Sabtu 7.10 pagi hanya di TV1 dan rtmclick.rtm.gov.my. Ayuh bersama kita meriahkan Hari Sukan Negara 2023. Untuk memberi jaminan kepada semua rakyat, golongan minoriti, golongan di pinggir, golongan di pedalaman, bahawa setiap rakyat dan warga mereka akan dipertahankan hak mereka. Duduk. Ikuti mesyuarat ketiga penggal kedua Parlimen Malaysia ke-15 di Dewan Rakyat pada 9 Oktober hingga 30 November 2023 dan di Dewan Negara pada 27 November hingga 14 Disember 2023, 10 pagi sehingga 12 tengah hari di TV1 dan pada 10.05 pagi sehingga selesai persidangan di saluran Berita RTM. Apa yang saya harapkan? Peruntukan yang mencakupi keperluan seluruh masyarakat. Sama ada di bandar ataupun di luar bandar. Juga tuntutan kaji bermaruah demi kelangsungan hidup. Demi masa depan saya dengan kawan-kawan. Dengan ketidaktentuan ekonomi. Dan kenaikan kos sara hidup. Pastinya kita mengharapkan bantuan berterusan. Meringankan perbelanjaan harian. Nilainya kecil di mata kasar tetapi amat besar dampaknya kepada peruntukan perbelanjaan kerajaan. Ke mana aliran tunai ini akan dibawa dan siapakah yang bakal mendapat manfaatnya? Ikuti Belanjawan 2024 hanya di RTM. Kembali lagi bersama kami dalam Pastikan Sahih seperti biasa. Sebelum kita memulakan notifikasi, ayuh kita sama-sama saksikan apakah pasukan biar betul untuk perkongsian pada hari ini. Sama-sama kita saksikan. Komen di media sosial kononnya Perdana Menteri menyokong Israel. Komen itu turut mendapat sokongan pengguna lain. Lebih teruk, ada yang mendakwa Perdana Menteri memiliki akaun bank di Israel. Semakan pasukan biar betul mendapati hantaran terbabit merupakan fitnah. Ia dipercayai sengaja direka bertujuan menghasut rakyat membenci pemimpin negara. Sebaliknya, Perdana Menteri berulang kali menyatakan solidariti dengan perjuangan Palestin. Malah beliau sering memainkan peranan penting di pentas antarabangsa sehingga diakui dunia. In the Middle East, the politics of dispossession continues with a vengeance, with more illegal settlements being built, stripping Palestinians of land that rightly belongs to them. Henti penyebaran fitnah. Tindakan tegas menanti mereka yang terlibat. Jika anda terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Hmm.
Jangan mudah percaya pada fitnah yang disebarkan di media sosial. Pastikan anda buat semakan terlebih dahulu ataupun sekiranya anda meragui suatu berita, anda boleh salurkan ke portal sebenarnya.my. Ayo, seterusnya maklumat yang kami bawakan kepada anda. Jangan lupa untuk saksikan naratif khas pada malam ini dengan topik yang dibawa adalah, ya, topiknya adalah Palestin Israel meledak bersama dua orang tetamu yang diraikan pada malam ini, 9 malam, 11 Oktober 2023, Rabu, melalui saluran TV1, siaran serentak di saluran berita RTM, juga MyTV saluran 123. Untuk mudah di mana saja anda berada, muat turun aplikasi RTM Klik ke telefon pintar anda. Dan juga jangan lupa untuk ikuti Facebook Live dan juga TikTok Live. Ini pula kami war-warkan kepada anda, jangan lepaskan peluang untuk menyaksikan Pastikan Sahih pada hari esok, penipuan melalui telefon. Labur atau lebur? Ya, adakah anda labur wang anda di tempat yang betul ataupun wang anda lebur? Jangan lupa saksikan Pastikan Sahih pada hari esok Khamis 12 Oktober 2023, 2:30 petang di saluran TV1. Dan juga untuk mudah di mana saja anda berada, muat turun terus aplikasi RTM Klik ke telefon pintar anda. Ini pula kami bawakan kepada anda pembentangan belanjawan 2024. Jumaat 13 Oktober 2023, 3 petang melalui saluran TV1, saluran serentak di saluran berita RTM, MyTV dan untuk mudah di mana saja anda berada, ya, sudah semestinya RTM Klik bersama 3 orang pengacara RTM yang hebat, iaitu Terence Das, Hazel Desmond dan juga Ismail Adnan. Program Iris, Iris Wanita, Belanjawan 2024, Wanita Ambil Tahu pada hari Ahad 15 Oktober 2023 di saluran TV1, juga siaran serentak di saluran berita RTM. Waktunya adalah 11 pagi untuk saluran TV1, manakala 4 petang di saluran berita RTM. Jangan lupa untuk memeriahkan Hari Sukan Negara pada hari Sabtu ini, secara langsungnya kami bawakan kepada anda, ya, dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 14 Oktober 2023 Sabtu, ya, bertempat di perkarangan Istana Kehakiman Putrajaya bermula seawal 7.10 pagi. Anda boleh saksikan kami di TV1. Juga kami bawakan melalui aplikasi RTM Klik dan juga kami bawakan juga siaran live di Facebook dan juga TikTok berita RTM. Ayo sama-sama kita sertai untuk Hari Sukan Negara pada hari Sabtu ini. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Pastikan Sahih untuk edisi Rabu. Sampai di sini saja. InsyaAllah hari esok anda akan bersama rakan tugas yang lain untuk Pastikan Sahih 2:30 petang di saluran TV1. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani.